Saya ada berjumpa duit yang bernilai RM20 di sekolah saya dan kemudian saya tidak menanyakan kepunyaan siapa. Maka adakah dibolehkan untuk saya bersedekah kepada masjid atau anak yatim yang memerlukan? Dan adakah hukum dan apakah hukumnya jika menyedekahkan wang tersebut kepada masjid? Yang pertama sekali, hukum berkenaan dengan jumpa barang ataupun jumpa duit. Barang yang kita jumpa di jalanan dalam masalah hukum disebut dengan hukum luqat, iaitu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Benda yang jatuh di jalan itu adakah boleh kita memiliki? Baik. Di sana ada perkara yang berharga dan ada perkara yang tidak berharga. Perkara yang tidak berharga, kalau kita jumpa ke jalan, boleh kita ambil. Sebagai contoh, kita jumpa ke jalan, duit sekupang, 10 sen. Ataupun 20 sen. Jadi, kalau macam duit 20 sen, 10 sen gitu, itu dalam hukum fiqh boleh kita miliki. Sebab dia tidak berharga. Tidak berharga ni maknanya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan ampunya tu jatuh pun dia tak heran. Dia tak susah hati sampai sebulan. Kan? Jadi benda dia susah hati jatuh tu berharga. Tapi kalau dia pun tak kisah, jadi tu nak maknanya benda yang tidak berharga. Boleh ambil, boleh memiliki. Ni segi hukum. Tapi jangan biasakan anak-anak kita ambil. Kalau dibiasakan anak-anak kita ambil, nanti membesar, takut-takut mereka biasa ambil benda-benda yang jatuh di jalan. Jadi dia panggil Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia panggil hukum warok pula. Tapi di sana ada benda yang berharga. Benda berharga ni maknanya tuan yang memiliki berasa kehilangan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila benda tu hilang, jatuh, dia rasa kehilangan. Tu jangan ambil. Melainkan kalau kita nak ambil, nak miliki, ada cara pula. Caranya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dengan kita uak-uak selama setahun. War-warkan selama setahun. Yang pertama, bagi contoh, kita jumpa jam. Jam mahal lah. Jumpa jam bagi contoh. Ataupun handset, kau jalan jumpa. Mahal lah. Kalau handset Nokia tu, RM120 mungkin. Orang tak kisah sangat pun. Tapi kalau mahal, jadi kita kena war-warkan untuk kita memilikinya selama setahun. Dan kita kena war-warkan. Di mana tempat yang kita nak war-warkan tu? Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kalau hukum lamanya ialah di tempat jatuh tu. Kena setahun. Kena berulang pergi tempat tu. Orang lalu tanya, ada tak benda ni siapa yang miliki. Saja ni kita jumpa benda ni sekian. Tapi kita kena ada cara pula supaya orang tak exploit. Orang tak ambil kesempatan. Orang tipu kita. Maknanya ada contohnya jam. Bila ramai dia kata, kita tanya jam tu jam apa ni, jenama apa. Begitu. Ini supaya kita supaya selamat. Maknanya bukan orang yang sebenar, tuan yang sebenar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad yang mengambil barang tersebut. Yang kedua, tempat yang kita nak war-warkan itu ialah di tempat orang banyak berhimpun. Contohnya pada hari Jumaat, orang nak keluar masjid, jadi kita duduk di pintu masjid. Siapa yang ada hilang jam? Siapa yang ada hilang handset dan sebagainya? Siapa ada hilang duit sekian-sekian? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi satu kerja lah pula kan. Jadi gitu. Setahun tak ada orang mampu, boleh ambil.
Tapi dalam setahun kalau ada orang berlaku dan kita kata, kita yakin dengan dia cerita gini dan kita yakin itu memang dia punya, bukan hak kita untuk kita miliki. Ini kalau benda berharga. Macam mana pula kalau barang makan? Barang makan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Contoh kita kata barang makan ni kalau jatuh, tengok. Mana kalau kita tak ambil, dia rosak, dia basi dan sebagainya. Jadi pada waktu itu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kalau barang makan macam tu, kita boleh ambil, balik, kita makan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tapi kita kena set dalam diri kita. Kalau ada orang yang tanya dan minta ganti rugi, kita kena bayar. Dan kita sanggup. InsyaAllah. Contoh kita kata tepung talam. Orang KL kata tepung talam juga. Tepung talam. Ataupun pulut sekaya. Tepung pelita. Okey. Tepung talam, salah Sayyidina Muhammad, kita jumpa depan rumah kita. Kita balik daripada sembahyang subuh, kita nak masuk, kita nak corner masuk kampung kita, tengok-tengok, depan pintu pagar kita ada tepung talam. Macam mana ni? Siapa? Kita boleh ambil, kita makan, salah Sayyidina Muhammad, tapi dalam hati kita set. Kalau ada orang yang tanya, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ada tak jumpa tepung talam dia jatuh? Kita kata makan tak? Waktu tu, ini kita kata berapa saya nak bayar? Itu hukum. Jadi begitulah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Hukum berkaitan dengan luqatah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Berkenaan dengan duit RM20. Duit RM20 ni kira berharga. Sebab orang kaya mungkin tak kisah, tapi kalau orang tak ada duit, RM20 itu berharga. Jadi subhanallah, macam mana dengan duit RM20 ni? Soalan dia, adakah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, saya nak bersedekah dengan duit RM20 ni? Tak boleh. Sedekah ni, kita boleh bersedekah hanya dengan harta yang kita miliki. Macam mana kita nak sedekah benda yang bukan hak milik kita? Okey. Cumanya, boleh tak kita Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad buh dan tabung masjid? Boleh. Jadi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, jadi kita buh dan tabung masjid, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dengan anggapan jadi kita telah Allahumma ala Sayyidina Muhammad, kita telah mewakili tuan ataupun yang mempunyai duit ni, jadi dia yang sedekah, bukan kita bersedekah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, itu boleh. Mana kita kalau kita nak guna untuk apa? Melainkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, bila kita buh di tabung masjid, berarti kita pulangkan balik pada Allah. Maknanya kalau kita pulangkan balik pada Allah, maknanya bagi pihak orang yang memiliki duit tersebut. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad.